Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad menyifatkan isu abu mayat Chin Peng yang dibawa pulang ke Malaysia tidak perlu diperbesarkan mana-mana pihak. Ia berikutan katanya pemimpin Parti Komunis Malaya PKM itu sudah lama meninggal dunia. Dia dah mati dah. Banyak orang yang dulu dera kita macam orang Jepun apa semua, kita lupakan yang lama. Bukan dia nak boleh buat apa dah. Cuma apa nama dia punya ashes saja dah yang balik tu pun. Kita bagi siapa-siapa pakai balik. Tak ada siapa komplain. Awak pasal dia Melayu pun. Rashid Mahidin boleh main ke Malaysia. Ada lain-lain lagi. Kita terima. Tapi Chin Peng kita tak mahu terima lah. Pasal dia ketua.